Alhamdulillah Billahi Minash Shaitanir Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Nahmaduhu wa nasta'inu wa nasta'ufiruh Wa na'udhu Billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina Man yahdihi Allah fa la Wa man yudlil Fala la Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah 'allimna ma, ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma ma'ati anfusana taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha. Anta waliyyuha wa mawlaha. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair amma ba'du. Alhamdulillah berjumpa lagi kita kelas online dan hari ini tajuk khas tajuk khas iaitu tajuk yang sangat penting dalam kehidupan kita yang akan menentukan masa depan kita bukan di dunia sahaja tapi lebih besar daripada itu masa depan kita di akhirat besok tajuk ni kalau kita tak faham dan kalau kita tak ikut apa yang Allah tetapkan maka semua amalan kita solat kita puasa kita sia-sia. Semua tadabbur kita sia-sia. Tajuk ini ialah bagaimana selamatkan diri kita dan ahli keluarga kita daripada neraka. Uh, tajuk ini adalah berdasarkan daripada surah At-Tahrim. Surah At-Tahrim ayat yang ke-6 yang biasa kita dengar dan biasa kita baca dalam surah At-Tahrim surah 66 ayat yang ke-6 A'udzu billahi minasyaitonir rajim Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudhuhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilaz Sidadullahu ya'sunallaha ma'amruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. sebagaimana ayat yang Allah mulakan dengan ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman maka ayat ni pun sama. Sebagaimana disebut oleh Abdullah bin Mas'ud apabila Allah sebut wahai orang beriman maka kata Abdullah bin Mas'ud ir'ayni far'ayni sam'aka maka fokuskan bagi tumpuan pendengaran engkau fa innahu yu'mar fa innahu amrun khairun yu'mar bi au syarrun yunha anhu kerana selepas Allah sebut wahai orang beriman ada kebaikan yang Allah nak kita lakukan supaya kita dapat kebaikan tersebut ataupun ada syar ada kejahatan ada keburukan yang Allah nak larang supaya kita jauhkan daripada keburukan tersebut. Jadi dalam ayat ini ya ayyuhallazina amanu wahai orang beriman sebelum kita terdebur ayat ini dan juga ayat-ayat yang lain saya nak tanya satu soalan kepada semua. kalau ada mak bapak yang sanggup membiarkan anaknya terbakar dalam api kat dunia kita nak kata apa kepada ibu bapa ni? Uh, ada api di sebelah anaknya tapi dia biarkan. Kita nak kata apa kepada ibu bapa yang bersikap demikian? Nah, pertama, memang tak ada lah. Kalau ada, kita kata mak bapaknya adalah gila ataupun tak siuman. Sebab tidak ada mak bapak yang nak anaknya terbakar dalam api. Anaknya kena panas pun mak bapak tak sanggup. Uh, membiarkan anaknya dalam bilik yang tidak ada aircon pun ramai mak bapak tak sanggup membiarkan anaknya dalam bilik yang tidak ada kipas pun ibu bapa tak sanggup. Apatah lagi membiarkan anaknya ke dalam berada dalam api. Hanya orang gila sahaja dan bahkan orang gila pun tak sanggup. Tak sanggup melihat anaknya berada dalam api sebab tu orang gila sendiri pun tak masuk api walaupun dia gila sebab dia tahu api tu panas jadi kalau manusia dengan api dunia pun tidak sanggup melihat anaknya dicampak dalam api ataupun berada di tepi api maka sepatutnya sepatutnya ibu bapa lagi tidak sanggup melihat anaknya berada dalam dicampak oleh Allah dalam api neraka sepatutnya tapi kita tengok realiti, kehidupan manusia hari ini Berapa ramai Berapa ramai Bahkan majoriti ibu bapa Membiarkan anaknya Dicampak dalam neraka Membiarkan anaknya akan dibakar Dalam api neraka Yang bahan bakarnya adalah Batu dan manusia Berapa ramai manusia Kalau kat dunia dibiarkan anaknya terbakar Kita kata bapa itu tidak siuman Bapa itu tidak waras maka sebenarnya berapa ramai <coughs> ibu bapa yang lagi tak siuman, lagi tak waras kerana membiarkan anak-anaknya akan dibakar, dicampak dalam api neraka yang bahan bakarnya adalah kayu, bahan bakarnya adalah batang tubuh manusia. Bukan kayu, bukan minyak, bukan petrol, bukan gas. Tapi bahan bakarnya adalah batang tubuh manusia dan juga bat, uh, batu. Jadi batu yang begitu keras, begitu pejal, yang tak boleh dibakar kat dunia, terbakar satu hutan, batu tak terbakar, sebab batu tu keras dan pejal. Tapi di akhirat besok, batu yang pejal, yang keras, yang tidak terbakar itu, akhirnya menjadi bahan bakar dalam api neraka. Jadi berapa ramai ibu bapa yang tak waras? Berapa ramai ibu bapa yang tak siuman? membiarkan anaknya berada dalam kemukaran bermakna dia membiarkan anak-anaknya akan dibakar dalam api neraka. Sebenarnya inilah ibu bapa yang tak waras. Walaupun nampak ibu bapanya cerdik, berpangkat, berpendidikan, tapi bila biarkan anak anaknya tak solat, biarkan anaknya membuka aurat, biarkan anaknya buat maksiat. Sebenarnya inilah bapa ibu bapa yang tidak waras, ibu bapa yang tidak siuman ibu bapa yang memang bukan setakat bukan setakat tidak menjaga anak-anaknya daripada api neraka tapi mereka juga tidak menjaga diri mereka sendiri daripada neraka yang lebih malang ialah ibu bapa yang solat ibu bapa yang puasa ibu bapa yang pergi haji dan umrah ibu bapa yang belajar agama ibu bapa yang belajar tadabbur al-Quran pun ramai juga pun ramai juga yang membiarkan anaknya akan dicampak ke dalam neraka sebab itu Allah sayang kepada manusia Allah sayang kepada anak-anak kita semua maka Allah turunkan ayat ini surah At-Tahrim ayat yang ke-6 kita tengok apa dia antara pengajaran daripada uh, ayat surah At-Tahrim ayat ke-6 jadi kita bagi dua kelas hari ini kita bagi dua satu hurayan dan pengajaran daripada surah at-tahrim ayat yang ke-6 yang kedua bagaimana cara langkah-langkah untuk kita selamatkan diri kita dan anak-anak kita daripada neraka Allah Subhanahu wa taala okey kita tadabbur surah at-tahrim ayat 6 rasanya kita pernah tadabbur surah ni surah ni daripada surah uh, ayat ni daripada surah at-tahrim ayat 6 rasanya pernah kita tadabur dalam kelas yang lain Okey, aunsbilah minasyaitonologi. Ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang mereka beriman Jadi bila Allah sebut wahai orang beriman mana Allah nak bagi tu bukan bukan untuk semua orang. Ini adalah khusus untuk mereka yang mengaku beriman kepada Allah dan bila mengaku beriman ada tuntutannya iaitu mereka taat kepada semua perintah Allah. Jadi siapa yang beriman kepada Allah, siapa yang beriman kepada hari akhirat wajib dia mentaati perintah Allah dan antara perkara yang dia wajib ialah mendengar apa yang Allah nak bagi tahu. Sebab apa yang Allah nak bagi tahu selepas ini adalah berkaitan dengan iman kamu. Ha? Kata ulama tanda kamu benar-benar mengaku beriman ialah tanda kamu benar-benar mengaku beriman ialah kamu mendengar apa yang Allah nak cakap. Sebab sekarang Allah panggil orang yang mengaku beriman. Jadi kalau kamu beriman, tandanya apa? Kamu perhati apa yang Allah nak cakap. Satu, yang kedua, kamu bersedia untuk melaksanakan perintah Allah yang akan disebut selepas ini. Sebab melaksanakan perintah Allah selepas ini itulah tanda dan bukti kamu beriman. Dan sebaliknya, kalau kamu tak dengar Ataupun kamu tak faham, ataupun kamu dengar dah faham tapi tak laksanakan, itulah bukti, itulah tanda sebenarnya kamu tak beriman kepada Allah. Jadi Allah nak pembuktian ha, bukan semua uh, iman tu bukan setakat dakwaan. Kalau setakat dakwaan kita sama dengan orang munafik. Wa minan nasi man yaqulu amanna wa hum layuqminun. Allah Allah menemplak orang munafik. Ada segolongan manusia yang munafik mulutnya mengaku beriman wama hum bimumin tapi Allah kata hatinya tak beriman apa bukti antaranya tanda apa ni perintah Allah ya Allah sebut selepas ya ayu mereka tak faham mereka tak nak dengar kalau mereka dengar mereka tak nak laksanakan jadi kalau kita yang sedang belajar ni sedang tadabbur ni mengaku benar-benar beriman wajib kita perhati apa yang Allah nak cakap selepas ini dan wajib kita faham dan amalkan. Itulah pembuktian keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah kata wahai orang yang mengaku beriman kepada aku, mengaku beriman kepada Al-Quran, mengaku beriman kepada hari akhirat. Apa dia? Ku anfusakum. Jagalah anfusakum. Diri-diri kamu wa ahliikum dan ahli keluarga kamu jadi bila sebut ahli keluarga makna anak bahkan termasuklah uh, isteri, anak dan termasuk juga cucu jadi ayat ni Allah sebenarnya tuju kepada siapa ni Pertama kepada orang beriman, yang kedua kepada ibu bapa. Ha? kepada ibu bapa. Jadi Allah kata wahai orang beriman, jaga diri kamu. Tak cukup kamu jaga diri kamu, tak cukup. Bahkan Allah kembarkan dalam kamu jaga diri kamu, wajib kamu jaga ahli keluarga kamu. Ha? Makna apa tu? Makna apa tu? Maksudnya ialah kalau kamu jaga diri kamu dan kamu biarkan ahli keluarga kamu buat maksiat, sebenarnya kamu belum beriman kepada Allah. Sebenarnya diri kamu pun kamu tak jaga. Sebab ada sebahagian ulama tafsir mengatakan sebenarnya ahli keluarga kamu ni adalah termasuk anfusakum. Ahli keluarga kamu ni sebenarnya adalah termasuk anfusakum. Sebab anak-anak kamu daripada sulbi kamu, daripada keturunan kamu. Jadi mereka tu seolah sebahagian daripada kamu. Jadi kalau kamu tak jaga mereka sebenarnya kamu tak jaga diri kamu. Jadi bila tak jaga diri kamu sebenarnya kamu bukan orang beriman dan kamu akan dicampak dalam neraka. Okey? Jadi pengajaran setakat ni apa dia? Allah, kewajipan kita sebagai orang beriman pertama kewajipan kita sebagai orang beriman bila mengaku beriman, wajib memerhati setiap ayat-ayat Al-Quran. Sebab ayat Al-Quran ini khusus untuk orang beriman. Kepada Allah, beriman kepada Al-Quran. Satu. Wajib kita menghayati. Kalau kita tak menghayati, baca saja kita tak beriman. Yang kedua, Allah nak beritahu, Islam mengajar kita supaya jangan jaga diri sahaja. Jangan pentingkan diri sahaja. Islam mengajar kita Selepas kamu beriman, selepas kamu salat, pedulikan orang lain. Dan orang lain yang paling penting dalam hidup kamu ialah orang yang paling dekat dengan kamu. Ahli keluarga kamu. Anak kamu, isteri kamu, cucu kamu. Jadi siapa yang solat sorang-sorang, pergi haji sorang-sorang, pergi kelas, pergi masjid tapi tak peduli anak orang ni sebenar, dia tak akan selamat daripada neraka. Ah? Ha? Dia tak akan selamat daripada neraka Dan kalau kita tengok, ramai orang Pergi masjid, pergi haji, pergi umrah Anak buka aurat Pergi kelas agama, anak berpacaran Sebenarnya, mak bapak macam ni Tak akan selamat daripada neraka Walaupun dia kaki masjid Walaupun dia salat lima waktu, lima waktu di masjid Walaupun dia selalu pergi umrah Walaupun dia bersedekah dia sebenarnya tak selamat daripada neraka. Sebab apa? Sebab dia tidak melaksanakan perintah Allah dengan sempurna, dengan lengkap. Dia hanya pentingkan diri. Dia hanya selamatkan diri sahaja. Sedangkan Allah kata, wow ni. Wow ni makna apa? Serentak. Ha? Anak kamu pun wajib kamu selamat. Kalau kamu solat, kamu kena pastikan anak kamu solat. Kalau kamu tutup aurat, kamu kena pastikan anak kamu tutup aurat. Kalau kamu tak pakai seluar ketat, kamu kena pastikan anak kamu pun tidak pakai seluar ketat. Kalau kamu pastikan kamu tak membuat masa, sentiasa bersyukur dengan nikmat Allah, kamu kena pastikan anak isteri kamu juga tidak tidak kufur kepada nikmat Allah. Sentiasa mensyukuri nikmat Allah. Barulah kamu akan selamat daripada neraka. Ha, sebab tu saya kata ayat ni sangat penting dalam kehidupan kita. Ayat ni lagi lebih bahaya daripada amaran Covid-19. Semua satu dunia takut pada Covid-19. Tapi hampir satu dunia tak takut pada neraka Allah. Covid-19 adalah hanya satu amaran Allah, bukan azab. Bukan azab. Sampai satu masa dia akan hilang, dia akan berlalu. Tapi api neraka ni dia boleh kekal. Ah. Ha? Siapa yang masuk dalam neraka, dia boleh kekal. Dia tak akan berhenti. Dia tidak akan berlalu. Dia tak akan hilang. Jadi ini sebenarnya lagi penting kita jaga... ...diri kita, keluarga kita daripada neraka. Daripada kita jaga anak kita, isteri kita... ...daripada COVID-19. Berapa ramai yang pakai topeng... ...pakai penutup muka... ...tapi dia buka kepalanya... ...dia mendedahkan kepalanya kepada api neraka. Maknanya bagi mereka, COVID-19... Lebih bahaya daripada api neraka Allah Sebenarnya orang macam ni Tak beriman kepada Allah Jadi Allah kata Jaga diri kamu Dan ahli keluarga kamu Daripada Neraka Bagaimana nak jaga ha, Nanti kita akan sebut Nar Api Kemudian Allah nak uh, Sayangnya Allah pada kita Rahmatnya Allah pada kita Pertama Allah larang, Allah arahkan supaya kita jaga diri kita dan ahli keluarga daripada neraka. Satu. Yang kedua, sayangnya Allah pada kita, rahmatnya Allah pada kita. Allah begitu betapa panasnya neraka itu. Supaya apa? Supaya kita lagi takut dan lagi kita elakkan. Panasnya api neraka Allah gambarkan dalam bentuk apa? Waqudhan nas. Bahan, waqud bahan. Bahannya kita kalau kat dunia bahan api itu adalah kayu, daun kayu, itu pun kita tak sanggup dibakar. Kalau nak campak anak lagi kita tak sanggup. Walaupun bahan bakarnya hanya kayu api, hanya daun-daun kayu saja, hanya petrol, itu pun kita tak sanggup. Tapi api neraka ni apa bahannya? Anas manusia. Manusia mana ni? manusia yang tak beriman kepada Allah. Jadi semua orang kafir, semua orang munafik, semua orang yang salat tapi berpura-pura, mereka sebenar menyediakan diri mereka untuk menjadi bahan bakar neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian apa lagi? Apa lagi? Apa lagi bahan bakarnya? Ha. Wal hijarah dan batu. Jadi kenapa batu? Ha, kata ulama Allah nak bagi tahu satu Allah nak menghina manusia. Kalau batu ni tempat kita pijak. Tempat kita bahan untuk kita buat rumah kan. Maka Allah nak bagi tahu manusia ni bila tak beriman kepada Allah sama taras dengan batu. Sama taras dengan batu. Bahkan Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, "Summa uh, qasat qulubukum Ba'da zalika fahiyakil hijarah. Hati manusia selepas diingkar kepada Allah, hatinya keras. Dan keras hati manusia ni sama, kal hijarah, seperti batu. Dalam surah Al-Baqarah. Ha? Fahiyakil hijarah. فَهْيَكَ الْحِجَارَةُ أَوْ أَشَدُّ ha, Dalam surah Al-Baqarah ni eh, Surah tak ada Mic habis ke? Ha? Tu? Allah berfirman Allah kata ini berkenaan dengan berkenaan dengan apa ni hati-hati Bani Israel hati-hati orang Yahudi bila mereka engkau perintah Allah Allah buat perumpamaan semua kasat kemudian hati mereka keras maka hati mereka nak gambarkan hati itu keras seperti apa kal hijarah sama seperti batu jadi Allah tak kata seperti besi sebab besi kerah macam mana pun boleh dilembutkan. Tapi batu kerah macam mana pun dia tak boleh jadi lembut. Kadang-kadang kita pecahkan batu. Kita pecahkan batu tapi dia tak jadi lembut. Dia mungkin boleh pecah tapi tak mungkin lembut. Jadi Allah kata manusia bila keras dia seperti batu. Dia tak akan lembut. Au asyaddu qaswah ataupun lebih keras daripada batu. Batu ni keras-keras batu kadang-kadang keluar air. Kan? Kadang-kadang keluar daripada celah batu keluar air. Walaupun batu itu keras. Tapi hati manusia bila keras, tak mengalir air mata. Buat dosa berpuluh-puluh tahun, bila diperingatkan tentang azab Allah, tentang neraka, langsung tak menitik air mata. Baca Quran satu sekali khatam, 30 juzuk. Tapi setitik air mata pun tak mengalir. Maknanya apa? Lebih keras daripada batu batu ni kadang-kadang jatuh sebab apa? Terjatuh sebab min khasyatillah, sebab takut gerung kepada Allah. Walaupun batu keras, tapi manusia sekerah manusia tak pernah tunduk dan sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah nak beritahu manusia ni sampai tahap sama taraf dengan batu ataupun lebih teruk. Yaitu kalau batu jadi bahan bakar, manusia pun sama. Kemudian yang kedua, Allah nak menghina manusia iaitu ada yang manusia sembah berhala dan berhala tu biasanya daripada batu. Jadi Allah nak menghina manusia yang menyembah berhala. Tengok Tuhan yang kamu sembah, sepatutnya boleh selamatkan kamu sebab dia Tuhan. Bila kamu dibakar, Tuhan yang kamu sembah ni iaitu berhala yang dibuat daripada batu sepatut boleh selamatkan kamu, tapi tak Allah nak menghina. Tuhan yang sepatut selamatkan kamu rupa-rupanya dia pun dibakar. Dia pun bakar. Ha. Okey. Jadi Tuhan yang disembah tu iaitu berhala sepatut boleh selamatkan manusia. Tengok-tengok dalam neraka, eh kamu aku sembah kamu sepatut kamu selamatkan aku rupa-rupanya kamu sama-sama dibakar dan aku tak boleh selamatkan kamu kamu pun tak boleh selamatkan aku mana aku dengan kamu 2 kali 5 ini bentuk penghinaan Jadi betapa panasnya neraka dia bahan bakarnya adalah batu yang keras dan juga batan tubuh manusia kemudian Allah nak bagi tahu neraka tu Jadi pengajaran kedua di sini apa iaitu api neraka yang Allah suruh kita jaga ni jaga diri, jaga anak, jaga isteri daripada neraka dia terlalu panas jadi kalau kat dunia bahan bakarannya kayu pun kamu takut anak kamu terbakar sikit je terus, -terus kamu usahakan dan kamu bawa pergi ke hospital untuk selamatkan dia maka macam mana kamu boleh biarkan anak kamu dicampak dalam api yang berpuluh kali ganda panasnya Kemudian uh, azabnya dalam neraka juga Allah bagi apa? Alaiha penjaganya. Penjaga neraka tu ialah malaikat. Yang pernah kita hurai eh, azabaniyah. Allah sebut dalam surah Al-Alaq. Fal yad'una dia. Kalau kamu dicampak dalam neraka, Allah perli, panggillah penolong kamu. Panggillah ahli parlimen kamu. Panggillah ahli-ahli parti kamu untuk selamatkan kamu. Dan kami, sana da'u az-zabaniyah. Kami pula, kata Allah, akan panggil zabaniyah. Zabaniyah ialah malaikat penjaga neraka. Apa sifat zabaniyah? Sifat zabaniyah ialah rilazun. Satu, keras. Keras hati. Makna dalam hati penjaga neraka ni tidak ada sedikit pun rahmat. Allah cabut terus. Mana kalau dia pukul, dia belasah sampai terbakar hangus, sikit pun tak kasihan. Kemudian ditukar kulit baru, dia akan bakar lagi sampai hangus dan sedikit pun dia tidak akan kasihan. Itu mana gilas Yang kedua, syidadun. Kasar. Syidad kasar. Kalau gilas hati, kalau syidad tindakan amalan perbuatan dia. Mana malaikat penjaga neraka ni kalau pukul dia tak lembut ah ha? dia akan pukul belasah sampai hancur sampai patah semua tulang-tulang. Ha, dia tak adalah macam manusia kadang-kadang pukul tak rasa apa-apa pun tak. Malaikat ni badan dia besar dan bila dia pukul memang keras kasar. Kemudian yang ketiga la ya'sunallahu mereka tidak pernah ingkar Ini menakutkan juga sifat yang ketiga malaikat. Makna apa tu? Kalau Allah kata pukul-pukul, Allah kata belasah-belasah, Allah kata campak-campak, Allah kata heret dia, dia heret. Sebab apa? Sebab dia tak pernah derhaka kepada Allah. Ini pun menakutkan. Kalau mereka penjaga neraka kadang-kadang dia ingkar perintah Allah ha, untung ahli neraka. Allah kata pukul 10 kali dia pukul 5 aja untung tapi tak Mereka la yasuna. Allah kata pukul 1000 kali dia akan pukul tepat 1000 kali. Kemudian yang keempat yang keempat ialah engkar kepada Allah apa yang diperintah. Ha, yang keempat wayafaluna Mereka melakukan apa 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 sahaja yang diperintah Ah ha? ini tadabbur ah ha? Allah sebut empat sifat Jadi kita pun kena faham eh? Kalau sebut dua dah takut Sebut tiga Sepatut kita lagi rasa gerun Sebut empat lagi rasa kita takut Itu makna terdebur Dan kita kena bayangkan Allah sedang bercakap dengan kita Bukan dengan orang lainnya eh? Allah sedang bercakap dengan kita Jangan kata kita ni selamat Sesiapa yang rasa Kita selamat daripada azab Allah Selamat daripada neraka Itu bukan orang beriman Allah beriman lagi dia beriman, lagi dia beramal soleh, lagi dia takut, lagi dia rasa tak selamat. Itu beza orang beriman dengan orang munafik ataupun orang kafir. Jadi kita kena yakin ayat ni Allah sedang cakap dengan kita, bukan dengan orang lain. Dan saya yang sedang bercakap, sedang mengajar orang lain, saya kena rasa ayat ni juga Allah sedang bercakap dengan saya. Ha? Mana kalau anak saya tak solat, saya tak peduli? Sebenarnya saya saya sendiri pun tak selamat di neraka walaupun saya mengajar tadabbur. Kalau saya mengajar tadabbur anak saya buka aurat, anak saya pakai seluar ketat, saya pun ayat ni Allah nak begitu pada saya, Ustaz Muin, kamu pun tak selamat. Sebab apa? Sebab kamu tak jaga ahli keluarga kamu. Kamu pergi mengajar, kamu pergi berdakwah tapi ahli keluarga kamu di rumah solat lambat. Ahli keluarga kamu di rumah buang masa, tak baca Quran, tak berzikir. Wahai Ustaz Mu'in, kamu pun tak selamat Itu terdebur Jadi kita kena rasa Kita sedang bercakap dengan Allah Allah sedang menegur kita Okey? Jadi ada berapa uh, sifat Melekat penjaga neraka ni Pertama Allah dah sebutkan Neraka tu begitu panas Dan Nabi sebut dalam hadis lain Neraka ni panas dia Neraka ni panas dia berapa kali? 69 kali ganda Siapa sanggup? Eh? Siapa sanggup ni? Uh, api kat dunia, dia letak tangan atas api tu. Satu minit je. Siapa sanggup? Tak ada siapa sanggup. Orang gila pun tak sanggup. Orang waras lagi, tak sanggup. Walaupun api kat dunia hanya baru satu bahagian daripada 70 bahagian api neraka. Satu bahagian je. Pun kita dia tak sanggup. Cuba bayangkan. Kalau api kat dunia digandakan 69 kali ganda, bukan letak tangan ni. ah, ha? Bukan letak tangan tarik, tak. Masuk dalam api, duduk dalam api, dibakar bukan satu jam, bukan satu hari. Tapi kalau kafir, kalau munafik, khalidina fiha, kekal selama-lamanya. Makan pula buah zakum yang bila makan hancur isi perut. Minum pula hamim, air panas yang mendidih bila letak kat mulut kulit muka ni terbakar hangus dan daging dia luruh sebelum air tu masuk ke dalam badan siapa sanggup sebab itulah orang yang terdebur orang yang hati dia lembut bila dengar ayat ni dia boleh menangis dia boleh pensan so, sebagaimana saya pernah cerita seorang salafus salaf bila dia dengar ayat tentang neraka dia dia terus pensan dan mati dalam solat tapi orang macam kita ni hati kita keras ayat macam ni tak menjadikan kita menangis ha? kalau sekarang kita tak boleh menangis mungkin sebab ada orang depan orang tapi kalau kita baca malam-malam tak menangis juga mana hati kita memang keras hati kita macam batu solat, puasa habis Ramadan, habis puasa enam khatam Quran, tadabur tapi baca ayat macam ni masih tak menangis sedangkan orang sehebat sahabat Abu seperti uh, Umar Ibn Khattab baca ayat tentang azab boleh menangis boleh pensan boleh sakit. Ya Allah lembutkanlah hati kita semua. Ya Allah lembutkanlah hati kita semua supaya kita terkesan dengan ayat-ayat Engkau ya Allah. Biarlah air mata kami mudah untuk mengalir bila membaca ayat-ayat tentang azab Engkau. Okey. Jadi Allah nak begitu api tu panas. Yang kedua, azabnya ialah penjaga neraka Penjaga neraka ni menakutkan Kita kadang-kadang penjara Okey, tapi penjaga tu kasar ha, Dah rasa takut dah Penjara okey, ada bilik, ada tempat, ada tandas, ada tingkap Ada TV, tapi penjaga tu kasar Silat sikit je pukul belasah Itu pun menakutkan apa ada lagi dua-dua, tempat pun panas, api dan penjaga pun lagi kasar, lagi keras. Jadi kepada siapa kita nak minta pertolongan? Nak minta pada penjaga. Tak mungkin. Okey? Jadi pengajaran daripada ayat surah At-Tahrim ni, okey sekarang saya nak sebut antara pengajaran dia Okey, pengajaran daripada surah At-Tahrim ialah pertama. Pengajaran pertama tak cukup jaga diri sendiri. Bahkan wajib bahkan Islam mewajibkan kita menjaga orang lain. Khususnya yang terdekat ini ha, pengajaran paling penting dan paling besar. Ha? Sebab ramai yang tak faham. Dia solat sorang-sorang, pergi masjid, pergi kelas agama, mengaji Quran khatam anak kat rumah tak solat. Sebenarnya tak cukup. Dia orang macam ni dalam bahaya. Dia pergi umrah setiap tahun, setiap kali bulan Ramadan. Tapi anaknya keluar rumah, buka aurat. Anaknya solat lambat. Ni, Pak Haji ni, Pak Lebai ni tak selamat. Sebab Pengajaran daripada surah At-Tahrim ayat 6 Allah kata Wajib kamu jaga dua-dua serentak Kalau jaga diri kamu, kamu tak selamat Okey, pengajaran yang kedua Bila kita jaga Kita kena bayangkan Bila kita jaga isteri kita Jaga anak kita Sebenarnya kita juga menjaga diri kita ha, Barulah kita bersemangat Dan kita tak abaikan Anak kita, isteri kita Kenapa? Sebab isteri aku adalah sebahagian daripada aku. Bila aku tak jaga dia, mana aku tak selamat. Bila aku tak jaga anak, aku dalam bahaya. Ha, kena faham macam tu. Mindset kita, anak dan isteri sebahagian daripada kita. Tak jaga mereka, mana tak jaga diri sendiri. Okey, pengajaran yang ketiga. Matalamak besar hidup di dunia matlamat paling besar hidup di dunia ialah apa dia nak berjaya dalam hidup nak jadi engineer nak pastikan anak kita jadi doktor pakar nak jadikan anak kita uh, pilot nak jadikan anak kita pegawai besar bukan matlamat besar dalam hidup di dunia ialah untuk selamatkan diri kita dan anak-anak daripada neraka. Matlamat besar. Sebab itulah tak ada ayat yang mengatakan hantarlah anak kamu ke sekolah, tak ada. Tak ada ayat yang mengatakan jagalah rezeki anak kamu. Selamatkan anak kamu daripada kelaparan. Tak ada ayat tu. Tak ada ayat yang mengatakan selamatkan anak-anak kamu daripada kefakiran. Tak ada, tak ada. Yang ada ialah selamatkan diri kamu dan anak kamu daripada neraka. Makna apa tu? Matlamat besar tujuan kehidupan kita ialah nak selamat diri dan anak daripada neraka di akhirat besok. Ha. Berapa ramai yang buang masa selamat anak dia daripada lapar. Siapa kita? Siapa kita nak menentukan rezeki anak kita? Siapa kita? Ha. Bahkan rezeki kita pun Allah yang menentukan. Jadi ramai mak bapak tak faham. Dia ingat matlamat dia, matlamat tanggungjawab mak bapak ialah untuk memastikan anak dia tidak miskin kat dunia. Ramai mak bapak faham ialah untuk memastikan anak dia tidak lapar kat dunia. Salah. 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 Yang menentukan rezeki anak dia, lapar atau pukulnya bukan mak bapak tapi Allah. Yang menentukan anaknya miskin atau pekaya bukan mak bapak tapi Allah. Yang menentukan anak dia berjaya dalam hidup kat dunia bukan mak bapak Allah. Tapi yang akan menentukan anaknya selamat daripada api neraka Allah adalah mak bapak. Usaha mak bapak. Dengan izin Allah. Ha, ini ramai yang tersasar ni. Sebab itulah banyak masa dihabiskan oleh mak bapak untuk pastikan anak dia makan. Untuk pastikan anak dia kenyang, untuk pastikan anak dia sihat, untuk pastikan anak dia berjaya dalam dunia. Tapi dia tak sanggup ataupun tak ada, tak ramai mak bapak habiskan masa untuk pastikan anaknya selamat daripada api neraka Allah. Dia tak ada masa nak duduk bersama anak, ajar anak solat. Tak ada masa nak duduk bersama anak, bimbing anak, tak ada buat Al-Quran. Tak ada masa untuk duduk bersama anak, zikir pagi dan petang. Sedangkan itulah matlamat besar tujuan kehidupan. Okey? Ini kena betulkan. Eh? Ha? Untuk semualah, saya dan semua ibu bapa. Khususnya yang belajar agama, yang belajar tadabur ni. Minta maaf saya cakap. Ha? Benda ni sangat penting dan mak bapa ni dalam bahaya. Mak bapa dalam bahaya. Bukan sebab COVID-19. Kalau anak dia di, di, didapati apa ni di, uh, dijangkiti wabak COVID-19 tak bahaya sangat Kalau anak dia beriman Tapi kalau anak dia dijauhkan daripada wabak COVID-19 Tapi anak dia tak solat Mak bapak dalam bahaya Bukan anak saja Anak dia sehat walafiyah Jauh daripada wabak COVID-19 Tapi anaknya bukan orang Anak ni sedang dalam bahaya Dan mak bapak pun dalam bahaya ha, Itu yang kita kena faham ha? Okey, pengajaran yang keempat Allah nak bagi tahu manusia ni pelak. Manusia memang pelak. Bila dia tak beriman, dia akan buat benda yang pelak. Ha? Manusia bila tak beriman, dia akan buat benda yang pelak-pelak semuanya. Apa dia? Kalau anak dia duduk tepi api, dia tarik. Anak dia tengah panas, dia tarik. Dia larang anak dia jangan berjemur tengah panas. Bila anak dia keluar dia pastikan bagi payung untuk anak dia jauh daripada panas. Tapi bila anaknya tak solat dia tak kisah pun. Sedangkan anaknya bila tak solat akan dibakar dalam neraka bukan panas matahari. Ini amalan pelik mak bapak ni. Dia hanya takut api kat dunia dia hanya takut panas kat dunia tapi api neraka yang 69 kali ganda langsung dia tak takut sebab itulah kalau saya saya tanya soalan mak bapak bila anak dia terlepas satu subjek dalam peperiksaan dengan anaknya terlepas salat subuh yang mana mak bapak sedih anaknya terlepas satu subjek peperiksaan matematik je tidur kemudian bangun lewat sedar-sedar dah pukul 10 waktu exam dah habis yang mana mapat lebih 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 sedih lebih takut anaknya terlepas exam satu subjek ataupun anaknya terlepas satu solat subhanallah kalau terlepas satu subjek Maka dia marah, dia kecoh, dia bagi peringatan, dia bagi warning. Ini masa depan kamu. Siapa wahai ibu? Siapa siapa kamu wahai bapa untuk menentukan masa depan anak di dunia? Itu kerja Allah. Tapi sedihlah kamu bila anak kamu terlepas solat subuh, terlepas solat-solat waktu bukan sekali, berhari-hari, berbulan-bulan. Kamu tak rasa apa-apa. Sedihlah sebab kamu dalam bahaya, anak kamu pun dalam bahaya kamu dan anak kamu tak akan selamat daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan buat benda pelik ha? jangan buat benda pelik. Takut benda yang kecil tapi tak takut pada benda yang besar dan kekal. Okey, itu antara empat pengajaran daripada surah At-Tahrim ayat 6. Ha? Sekarang sesi yang kedua kita nak terangkan bagaimana nak cara, bagaimana cara nak selamatkan diri kita dan ahli keluarga kita daripada neraka. Pertama. Pertama. Ajalah anak kita kenal dan cinta Allah. Ha, ini paling asas. Ha? Paling asas. Benda paling asas apa Bukan kenal matematik. Bukan kenal 3M. Membaca, menulis, mengira. Tak. Yang paling asas nak selamat diri dan anak daripada neraka. Tak membaca pun tak apa. Tak tahu menulis pun tak apa. Tapi ajalah mereka kena Allah. Ha, boleh buka, ha? boleh buka surah dalilnya wajib ajar anak kita kena Allah. Boleh buka surah At-Talaq ayat 12. Surah At-Talaq ayat 12 Sebelum surah At-Tahrim Okay, جمبة. الله كَتَبَ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما Maksudnya Allah yang telah mencipta tujuh lapis langit. Ha? Dengar. Allah mencipta tujuh lapis langit. Wa minal ardi dan daripada bumi pun mislahunna. Bumi pun Allah cipta seperti langit iaitu tujuh lapis juga. Jadi kalau orang tanya langit tujuh lapis, dalilnya surah Al-Mulk. Bumi pula berapa lapis? Tujuh lapis juga. Dalilnya surah At-Talaq ayat 12. Okey, lepas tu Allah kata apa? Ya tanazzalul amru bainahunna dan Allah menurunkan perintahnya. Ah, Allah menurunkan perintahnya. Di antara langit dan bumi. Untuk apa ni? ini ini point dia li ta'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir supaya kamu tahu supaya kamu kenal bahawa sesungguhnya Allah di atas setiap sesuatu Qadirun maha berkuasa Jadi poin di sini apa dah Lita'lamu Supaya kamu tahu Supaya kamu kenal Kenal apa? Tahu apa ni? Inna allaha ala kulli sya'in qadir Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas setiap, sesuatu ha, Dalam ini menunjukkan Setiap orang Diri kita Anak kita Isteri kita Wajib kena Allah Kenapa dia? Allah ala kulli Allah boleh buat apa saja kita nak. Jadi biar kita kena sampai kita rasa gerun dan takut nak buat maksiat. Kenapa? Allah boleh buat apa saja. Tengok Allah hantar COVID-19 apa berlaku? Satu dunia satu dunia takut. Satu dunia ikut arahan. Satu dunia duduk dalam rumah. Satu dunia tutup pejabat. Satu dunia tutup kedai makan. Satu, satu dunia tak pergi ziarah sesiapa. Satu dunia tak bersalam dengan orang yang walaupun orang yang paling disayang. Baru Allah hantar COVID-19. Kemudian yang kedua Allah nak apa? Wa annallah qad ahata bikulli shay'in ilma. Yang kedua Allah nak kita tahu apa dia? Allah ahata. Allah meliputi setiap sesuatu ilmunya. Mana ilmu Allah meliputi segala-galanya yang dah lepas yang sedang berlaku, yang akan berlaku, semua Allah tahu. Tidak ada satu pun yang terkecuali. Ni yang COVID-19 ni Allah dah tahu lama dah. Tertulis di Luh Mahfuz. Sehingga hari ini, 300 ribu lebih. Hampir 400 ribu dah mati. Allah dah tahu lama dah. Sehingga hari ini dah berapa juta? 3 juta lebih kan? Hampir 4 juta yang, yang dijangkiti COVID-19. Allah dah tahu lama dah dan berapa banyak lagi akan mati berapa banyak lagi akan dijakiti bila akan habis semua Allah dah tahu bila akan diangkat PKP ni semua Allah dah tahu jadi Allah nak kita betul-betul kena Allah satu Allah maha berkuasa yang kedua ilmu Allah meliputi semua kalau kita tahu Allah maha berkuasa kita tak berani lawan Tuhan Ha? Kita tak berani lawan Tuhan Saya bagi analogi kan Polis ada kat depan Dengan pistolnya kita berani tak nak lari tak. Kita diam je, polis kata diam dia, boleh kata jangan bergerak, jangan bergerak. Polis kata angkat tangan, kita angkat tangan. Walaupun badan dia lebih kecil daripada kita. Sebab apa? Sebab kita betul-betul kenal dia. Polis tu ada kuasa. Ha begitulah kita bila kita yakin Allah ada kuasa dan kuasa Allah jauh lebih besar daripada polis tu. Bahkan polis tu pun di bawah kuasa Allah. Allah boleh bukan ada pistol tapi Allah boleh kun fayakun. Jadi kita lagi akan tunduk kepada Allah bila kita yakin Allah tu Maha berkuasa. Yang kedua bila kita tahu Allah mengetahui segala-gala, kita akan fikir sepuluh kali nak cakap apa, nak buat apa, nak tengok apa, nak dengar apa. Kenapa? Allah tahu. Walaupun kita duduk sorang-sorang, walaupun kita duduk dalam tempat gelap, walaupun semua tak tahu, tapi Allah Maha mengetahui menjadikan kita sentiasa mentaati Allah. Ha? Ha, ini penting ni. Yang paling asas menjaga diri kita dan ahli keluarga kita daripada neraka ialah kenal Tuhan. Jadi apa kaitan dengan Allah kata Allah sebut tujuh lapis Allah cipta tujuh lapis langit. Allah nak begitu dia hebatlah supaya kita rasa gerun. Kalau Allah kata Allah cipta tujuh lapis rumah, satu benda yang biasa manusia pun boleh buat. Allah mencipta bangunan seratus tingkat. Biasa je. Tapi bila sebut langit yang tergantung, yang luas, yang terbentang luas, tinggi, dan tak pernah goncang, tak pernah retak, maka Allah nak kita rasa, Ya Allah, innaka ala kulli sya'in qadir. Okey? Dan sebab itu juga, ini yang Allah uh, Allah rakamkan, kisah Luqman mendidik anak. Ah, ha, cuba buka surah Luqman. Cuba buka surah Luqman. Apa yang Luqman ajar pada anaknya sebelum Luqman suruh solat? Sebelum Luqman suruh anaknya solat, apa yang Luqman ajar kepada anaknya? Buka surah Luqman. Surah 31 ayat 16. Okey, Allah kata apa? Ya Bunaya. Ha, dengar. Kita ingat yang biasa kita ingat Luqman surah anak dia solat. Ha? Luqman begitu pada anaknya jangan syirik. Tapi ada satu benda yang Luqman ajar pada anaknya iaitu makrifatullah. Sebelum Luqman suruh anaknya solat, Luqman suruh anaknya kenal Allah. Rasalah kehebatan Allah. Apa dia? Kata Luqman, Ya Bunaya, wahai anakku. Wahai anak kesayanganku. Innaha sesungguhnya nya tu balik kepada apa? Sama ada kebaikan ataupun kejahatan. Manusia tak lari pada dua je. Kalau dia tak buat benda jahat, dia buat benda baik. Kalau tak buat benda baik, dia akan buat benda yang jahat. Okey? Jadi kata Luqman pada anaknya, sesungguhnya sama ada kejahatan ataupun kebaikan intaku sekiranya kejahatan itu ataupun kebaikan itu misqala habbatin sebesar zarah mana kebaikan yang kamu buat halus je ataupun kejahatan yang kamu buat halus je dah halus kemudian duduk kat mana ni fatakun fisakhrah berada dalam batu nah, kita kalau ada kebaikan dalam batu kita pun tak tahu ada emas dalam batu kita pun tak tahu sebab batu tu tak nampak kan, tak transparan Dan batu tu pejal Tapi Allah nak beritahu Kalau kamu buat apa pasal kejahatan Ataupun apa saja kebaikan Dan hanya sebesar zarah Dan kejahatan tu duduk dalam batu tu Kamu tak nampak Aufis samawat Ataupun kejahatan yang kamu buat Yang kecil sebesar zarah Duduk kat langit Kamu tak boleh nak capai pun Apatah lagi nak ambil Nak padam Duduk kat langit Au ardi Ataupun dalam bumi tujuh lapis Bumi tujuh lapis Maka Allah Luqman cakap apa? Ya Allah Allah akan bawa Pada hari kiamat nanti Kenapa? Inna Allah latifun khabir Sebab Allah maha halus ilmunya Maha detail maklumatnya Dan khabir Allah tahu yang zahir dan yang batin. Apa maksud daripada nasihat Luqman pada anaknya? Apa maksud dia? Apa yang Luqman nak sampaikan? Ha, Luqman nak sampaikan ialah akidah. Sebelum kamu salat, kamu wajib kenal Tuhan. Kamu wajib kenal Tuhan. Betapa hebatnya Tuhan. Apa saja kebaikan yang kamu buat, walaupun sebesar zarah, Duk dalam batu ataupun duduk kat langit, Allah akan bawa hadir di akhirat besok. Jadi jangan malas buat kebaikan. Kamu tak akan sia-sia buat kebaikan. Sebab kecil mana pun, walaupun kamu dah lupa, Allah akan bawa di akhirat dan Allah akan balas kalau kamu buat dengan ikhlas. Jangan malas. Jangan berkira untuk buat kebaikan. Manakala kejahatan pula, fikirlah 10 kali kamu nak buat kejahatan. Walaupun sebesar zarah Jangan bila tengok orang kanan kiri tak ada Gelap pula duduk dalam bilik sorang-sorang Dengan telefon Mak bapak pun tak ada Kamu pun buat kejahatan macam-macam Jangan sebab apa? Allah tahu dan Allah akan bawa datang pada hari akhirat. Ini dia panggil akidah kenal Allah. Sebelum ajar anak kita solat. Jadi ramai anak yang tak solat sebab tidak ada akidah ni. Ramai anak yang tak tutup aurat. Minta maaf saya cakap ramai ni yang datang kelas tadabbur pun kadang-kadang tengok gambar anak dia masya-Allah. Ha? pakai seluar ketat, kadang-kadang tak tutup aurat, bergambar pula dengan mak bapak. Macam mana ni mak bapak tadabbur al-Quran tapi sebenar tak selamat daripada neraka. Mana belum tadabbur. Minta maaf ha minta maaf saya beritahu ni sebab saya tengok dengan mata kepala saya banyak ramai orang belajar agama ramai orang tak ada buat Al-Quran ramai yang ikut sunnah tapi tengok-tengok bergambar dengan anak yang buka aurat bergambar dengan anak yang pakai seluar ketat kadang-kadang keluar rumah dengan anak yang tak menutup aurat di mana takwa kamu ha? kamu tak takut pada ayat ni ke kamu tak takut pada neraka ke Maknanya selama ni kamu hanya salat ikut nafsu, bukan kerana takut pada Allah. Kalau betul kamu salat takut pada Allah, jagalah anak kamu. Jagalah anak kamu, jangan biarkan dia keluar dalam keadaan membuka aurat. Jagalah isteri kamu, ha? Jagalah isteri kamu. Isteri kamu keluar rumah membuka aurat, pakai seluar ketat, bermakeup, kamu pergi kelas tadabbur, kamu pergi masjid, kamu pergi umrah. Sebenarnya kamu tak akan selamat. Kamu tak akan selamat. Okey? Jadi benda yang paling asas untuk selamatkan diri dan anak-anak kita daripada neraka apa dia? Wajib belajar tauhid. Wajib kena Allah. Macam mana nak kena Allah? Ha, tiga cara aja. Satu tadabbur ayat-ayat Allah satu persatu. Selagi tak tadabbur ayat-ayat Allah kita tak akan kena Allah. Mustahil. Mustahil kita kenal dan cinta Allah. Ha, yang kedua, sentiasa berfikir tentang ciptaan Allah. Sebagaimana Allah suruh kita berfikir tengok langit berulang kali, tengok burung, tengok gajah, tengok unta, tengok gunung, ha, semua tu bila kita memikirkan ciptaan Allah, kita akan kenal Allah. Hebatnya Allah. Yang ketiga, yang ketiga selalu menghayati nama-nama Allah. Sebenarnya nama Allah itulah menggambarkan Tuhan. Al-Ghafur, Sebenarnya Dia Maha Pengampun. Macam mana Dia dah mengampun manusia? Manusia jahat macam mana 60 tahun Allah padam semua, delete semua. Allah Maha penyayang. Berapa ramai yang kafir yang menentang Allah berpuluh-puluh tahun, Allah bagi sihat, Allah bagi makan, Allah bagi cahaya matahari. Bila keluar cahaya matahari yang sembah berhala dapat juga cahaya matahari. Bila keluar bulan yang sembah berhala 50 tahun dapat juga rahmat Allah. Jadi cara ketiga Cara ketiga nak kenakan diri kita Anak-anak kita, isteri kita kepada Allah Iaitu belajar melalui nama-nama Allah Dia nama Allah tak sama dengan manu nama manusia Nama manusia kadang-kadang nama dia lembut Nama dia lembut tapi pengada kerasa ha? Kadang-kadang nama dia Abdul Rahman Hamba yang maha penyayang Tapi dia keras hati Tak sama Tapi nama Allah semua selari dengan Tuhan Al-Ghafur, Al-Jabbar, Al-Aziz, -Al Al-Hakim, al, -Al, al hakim al rahim Semua selari dengan nama Allah Jadi bila kita belajar nama Allah, kita semakin kenal siapa Allah dan kita semakin cinta Jadi insya Allah kita akan buat kelas uh, Tadabur Asma'ullah Al-Husna Tadabur nama-nama Allah yang baik Nama-nama Allah yang terbaik ah. Ha? Yang disebut 99 sebenarnya nama Allah tu banyak ah. Ha? Kita akan mulakan kelas tadabbur asmaullah al-husna insyaallah pada hari Sabtu akan datang insyaallah mungkin okay, kita buat dua minggu sekali lah ha? saya pun tak uh, takut nak menghuraikan nama-nama Allah sebab apa sebab kita tak kenal Allah yang sebenar Allah saja sebab tu nama Allah Allah sendiri menamakan dirinya Nabi Muhammad pun tak kenal sepenuhnya Allah sebab tu nama Allah bukan nabi yang bagi nama Allah ialah Allah sendiri bagi sebab hanya Allah kenal dirinya jadi semua nama Allah menggambarkan siapa Tuhan yang sebenarnya. Okey? Ha, yang kedua, cara nak selamatkan. Cara nak selamatkan diri kita, keluarga kita, isteri kita, anak-anak kita daripada neraka ialah ajarlah anak kita fardu ain. Ajar fardu ain. Jangan serah pada sekolah. Jangan serah kepada kafa. Sebab tanggungjawab ni Allah ni Allah cakap ayat ni bukan pada guru Bukan kepada pensyarah Tapi Allah cakap pada mak bapak Kadang-kadang kita serah anak kita ke sekolah agama Tapi tanggungjawab yang akan disoal besok kita Bukan cikgu Cikgu akan ditanya tentang anak cikgu Bukan ditanya cikgu tentang anak kita Jadi jangan mak bapak jangan lepas tangan Dia hantar sekolah agama dia pun tak ajar dah anak dia cara solat yang betul, cara burduk yang betul. Ha? a uh, ajar tadabbur al-Quran jangan kamu tak akan lepas nabi sebut kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun ar-ra'iyati semua kamu adalah penjaga dan setiap kamu akan ditanya tentang orang di bawah pemimpin akan ditanya tentang rakyatnya satu persatu dan lelaki akan ditanya tentang orang di bawahnya isterinya anaknya semua akan ditanya dan isteri pula ra'iah penjaga dan akan mas'ulah akan ditanya tentang orang di bawah iaitu anak-anak. Sebab tu yang paling menakutkan apa dia? Bila di akhirat besok lepas titian stirak ada satu nama tempat Qantarah. Ha, tempat ni kalau mengikut hadis sahih Allah kata berhenti di situ walaupun dah lepas titian stirak. Allah kata berhenti kemudian Allah sebut di khalayak ramai. Siapa yang kenal lelaki ni? Bila ada orang yang kenal termasuk isteri ke, anak ke, kawan ke, jiran ke, sahabat ke, kenal. Kemudian Allah tanya. Kamu ada hak, ada tak hak daripada lelaki ni? Kalau ada hak, tuntuk daripada dia sekarang. Jadi orang pertama akan angkat tangan sebab dah. Ha, isteri kita. Saya kenal ni, ini suami saya. Dia tak pernah ajar saya solat. Saya nak tuntuk hak tu. Maka Allah perintahkan malaikat ambil pahala dia bagi pada isteri. Saya buka aurat sekalipun dia tak tegur. Bahkan dia yang beli pakaian yang membuka aurat, dia yang bagi duit. Saya nak tuntut hak tu. Diberi lagi pahala suami kepada isteri. Kemudah habis isteri anak pula. Anak pula tuntut. Saya kena bapak saya ni. Dia tak pernah ajar saya solat. Dia tak pernah ajar saya cara berwuduk yang betul. Dia tak pernah ajar saya sunnah-sunnah nabi. Dia tak pernah ajar saya pergi kelas tadabbur. Saya nak tuntut. Diberi lagi pahala bapak kepada anak. Mak bapak pula tuntut. Ini anak saya, dia tak pernah hormat saya. Dia tak pernah buat kebaikan pada saya. Dia beri lagi pahala. Akhirnya bapak ni, suami ni, anak ni jadi bengkrap. Orang yang muflis. Jiran dia lagi, sahabat dia semua akan tutup. Ha, nama tempat itu kantorah. Saya tak tahu. Saya pun tak tahu selamat ke tak. Ha? Sebab tu nak cakap pasal tanggungjawab kepada anak, kepada isteri ni. Yang pertama orang yang bercakap kena buat dulu. Kalau tak saya yang paling teruk dicela, dikutuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata apa? Atamuruna an-nasa bil bir wa wa anfusakum wa antum tatlunal kitab afala taqilu? Dalam surah Al-Baqarah Allah mencela. Adakah patut kamu suruh orang, kamu ajar orang buat baik? Suruh orang ajar anak buat baik tapi kamu sendiri tak suruh anak kamu, adakah patut? dan kamu lupa diri kamu ha? kamu suruh orang salat kamu suruh anak kamu salat kamu tak salat kamu suruh anak kamu pergi kelas agama kamu tak pergi kamu suruh anak kamu pergi kafar kamu tak belajar agama adakah patut kamu suruh orang buat baik dan kamu lupa diri kamu wa antum tatlunal kitab sedangkan kamu baca al-Quran kamu faham perintah Allah dan Al-Quran afala taqilun kamu tak berakal ke orang yang tak berakal ialah orang yang nak orang lain jadi baik tapi dia sendiri dibiarkan jadi jahat. Orang yang tak berakal dia nak anak dia masuk syurga tapi dia nak masuk neraka. Ini orang tak waras. Jadi Allah akan soal ha? cara nak selamatkan diri kita, anak kita, isteri kita. Yang kedua, hajar mereka fardu ain. Kalau kita tak ada ilmu, pergilah pelajar. Bila ada ilmu, ajarlah anak kita. Kadang-kadang kita tak boleh mengajar, bagi with apa ni bagi link cara solat mengikut sunnah Nabi cara berwuduk berwuduk ni Nabi pernah sebut kepada seorang lelaki fawailun lil aqabi minan nar celakalah bagi buku lali buku lali yang tidak mengenai air celakalah dan dia akan dimasuk dalam neraka jadi kita pernah perhati tak anak kita berwuduk kalau dia wuduk tak rata ada walaupun sebesar ibu jari je Nabi kata dia akan masuk neraka Walaupun dia beruduk lima kali sehari Walaupun dia jaga solat lima kali sehari Tapi sebab wuduk dia tak rata air Maka dia akan masuk neraka Dan punca kita tak ajar Kita pun masuk neraka juga Sebab kita tak jaga diri dan tak jaga anak Ada hadis Nabi kata pencuri Pencuri yang paling jahat ialah orang yang mencuri ketika solat Sahabat bertanya macam mana dia mencuri ketika solat rokoknya tak betul, sujud tak betul. Kita ajar tak anak kita ni? Cara rokok betul, cara sujud yang betul, sehingga anak kita tak dipanggil pencuri paling jahat. Berapa ramai anak yang uh, rokok dan sujud macam ayam patuk, maka Nabi kata pencuri paling jahat. Kita pergi belajar tadabur, kita pergi masjid, kita pergi umrah. Tapi anak kita pencuri paling jahat. Puncanya kita tak ajar. Ada satu hadis seorang lelaki solat 60 tahun. Solat 60 tahun. 60 tahun bila dilihat oleh seorang sahabat, sahabat bertanya, "Berapa lama dah kamu solat macam ni?" Lelaki ni menjawab, "Aku dah solat 60 tahun." Maka sahabat bagi tahu, "Kalau kamu mati dalam solat ni, kamu bukan mati dalam Islam." Subhanallah, 60 tahun satu solat tak diterima. Sebab apa? Sebab solat tak sama dengan solat Nabi. Kenapa? Sebab tak belajar, mak bapak tak ajar. <tuh> Macam mana kita nak jawab depan Allah ni? Kita dah belajar agama, tapi kita tak ajar anak kita. Solat lintam pukan, rokok tak betul, sujuk tak betul. Kalau 60 tahun, ini zaman siapa ni? Tabi'in. Tak jauh daripada Nabi ni. Tak jauh daripada zaman Nabi, tabi'in. 60 tahun satu solat tak diterima. Cuba bayangkan anak kita solat sekarang, tak sampai 60 tahun pun, baru 10 tahun. Dan jarak antara kita dengan zaman-zaman nabi dah lagi jauh. Maknapa lagi kemungkinan solat anak kita tak diterima kalau tak belajar betul-betul cara solat nabi. sebab itulah Allah puji, Allah puji nabi Ismail. Semua para nabi lah, tapi Allah puji khusus nabi Ismail. Dia seorang nabi, seorang rasul. Sadiqal wa'di yang membenarkan janji Allah Allah puji Tapi tahu tak Tahu tak apa amalan yang sangat terbaik Yang dilakukan oleh Ismail Nabi Ismail AS Sehingga Allah sebut dalam Al-Quran Apa tak amalan itu Biasa para Nabi lain Allah sebut kisah dakwah mereka Tapi Nabi Ismail ni Allah sebut satu amalan dia Yang Allah puji Tahu tak apa dia Siapa tahu siapa tahu amalan yang dilakukan oleh Nabi Ismail AS sehingga Allah rakam dan Allah puji dalam Al-Quran semua dah terdebur ayat ni ada jawapan? Ustaz bagaimana pula itu uh, soalan Jawapan, jawapan. Jangan bagi soalan. Saya nak jawapan. Soalan dia, apakah amalan Nabi Ismail Salam yang Allah rakam dan Allah puji dalam Al-Quran? Ha, Okey, Nur Amansyah. Nabi Ismail suruh keluarganya solat. Subhanallah. Betul. Buka surah Maryam, ayat 55. Buka surah Maryam, ayat 54 dan 55. Surah Maryam ayat 54 dan 55. Surah 19 ah. Ha? Allah kata apa? Auzubillahi minasyaitonir rajim. Wazkur. Wazkur fil kitab. Sebutlah di dalam kitab. Allah suruh Nabi sebutlah, ingatlah. Ingat apa? Kisah dalam al-Quran, ingatlah kisah Nabi Ismail alaihissalam. Kenapa kena ingat? Kenapa kena sebut? Sebab innau kana sadiqal wa'di. Wa sebab kelebihan Nabi Ismail apa Sadiqal wa'adi. Dia sangat membenarkan semua janji Allah. Sangat membenarkan semua janji Allah. Dan Allah puji lagi, wa kana rasulan nabiyya. Dan dia adalah seorang rasul dan seorang nabi. Tapi lepas tu Allah sebut apa? Ha? Ini rasul, nabi ini. Manusia paling mulia. Paling hebat. Paling dekat dengan Allah. Tapi apa kerja dia yang Allah puji ni? Wa kana ya'muru ahlahu bis-solah. Dia selalu suruh anaknya solat. Subhanallah. Hebatnya, hebatnya kerja apa ni? Kerja apa hebat? Bukan engineer, bukan doktor, bukan arkitek, bukan pensyarah. Bukan doktor pakar, kerja yang hebat yang Allah puji yang dilakukan oleh Nabi Ismail ialah sentiasa menyuruh anaknya solat. Boleh faham tak? Jadi kerja suruh anak solat jangan pandang enteng, jangan pandang remeh. Kadang-kadang kita pergi solat, anak tak solat kita tak kisah. Jangan. Kerja suruh anak solat kerja para nabi. Kerja yang hebat, kerja yang besar sehingga Allah puji khusus Nabi Ismail. Jadi jangan jangan putus asa, jangan tak sabar bila suruh anak untuk solat. Sebab apa? Ingat ini kerja mulia. Anak tak nak solat itu masalah dia. Tapi jangan sebab dia tak solat sebab kita dah nak marah sangat kita pun tinggal kerja mulia. Jangan. Habis nak buat macam mana? Anak tak solat, suruh tak solat, suruh solat lambat. Ah ha, buka surah At-Taha. Buka surah At-Taha ayat 1, 3, Surah Taha 132. Okey, Allah kata apa? Wa'mur Wa ahlaka bis-salat. Yang tadi khas untuk Nabi Ismail. Yang ini umum. Allah perintah pada umum. Eh. Siapa yang mengaku beriman, tugas besar kamu, tugas utama kamu, khususnya dalam misi nak selamatkan diri kamu dan keluarga daripada neraka, apa dia? Wa'mur ahlaka bis salah. Suruhlah anak kamu, ahli keluarga kamu, salat. Jadi kerja suruh anak salat bukan kerja sunat. Bukan kerja enteng. Bukan kerja kecil. Kerja besar, kerja wajib, kerja mulia. Suruhlah anak kamu salat. Habis itu kalau dia tak salat juga Allah kata apa? Wastabir alaiha. Sabar. Ha, beza dalam bahasa Arab. Wasbir dengan wastabir. Biasa kita dengar ayat wasbir, sabarlah. Tapi yang ni tak wastabir. Apa beza dia? Wasbir ni kita sorang-sorang sabar. Wastabir bila kita berdepan dengan orang, maka kesabaran perlu kita tingkatkan. Beza ha? Kita nak sabar untuk solat. Ha, sabar tu biasa je. Tapi bila kita suruh anak solat, anak tak nak solat, berhari-hari, bertahun-tahun, ha, sabar tu luar biasa. Maka Allah guna perkataan, wastabir. Tingkatkan kesabaran kamu. Ha? Tingkatkan kesabaran kamu. Ya Allah. Jadi amat rugi, amat malang, orang yang suruh anak solat, bila anak degil, dia tinggal. Amat malang. Kenapa? Sebab dia adalah orang yang tak sabar Dan manusia paling rugi Manusia tak sabar Sebab syarat nak masuk syurga ialah sabar ha? Inna Allah sabirin. Allah bersama orang sabar Bila kamu tak sabar Allah tak bersama kamu ha? Allah tak akan bersama kamu Bila anak tak salat Jangan maki ya? Ada satu kisah Seorang anak Saya dengar satu ceramah Daripada Syekh Arab Anak dia ni jahat, buat maksiat, macam-macam. Bukan setakat dia buat maksiat, kemungkaran. Dia ajak pula kawan-kawan. Dia penjana maksiat. Sehingga mak bapak dia ni terlalu sedih dan mak bapak dia halau dia keluar daripada rumah dan mak bapak dia doa tak baik. Semoga mati, semoga Allah macam-macam. Tapi bila seorang syekh dengar, syekh ni nasihat kepada bapak. Hmm. Kamu nak tak anak kamu masuk neraka? Tak nak. Kalau tak nak, kenapa kamu doa tak baik pada dia? Mana ada mak bapak nak anak dia dicampak dalam api? Kalau kat dunia campak api kat dunia pun kamu tak sanggup, macam mana kamu nak anak kamu dicampak dalam api yang kekal? Macam mana? Ha, di mana rahmat kamu sebagai ibu bapa? Tak, doalah kebaikan untuk dia, jahat macam mana pun. Maka bapa ni dengan nasihat dia pun berdoa yang baik. Doa, doa, doa dan dia sabar. Senjata paling kuat untuk mengubah keadaan sabar. Kadang-kadang suruh solat tapi tak sabar hancur. Ha? Kadang-kadang sabar tapi tak suruh solat sabar aje. Tengok apa Allah nak tentukan. Itu pun salah. Jadi dia pun doa Dah lama sampai anak dia dituduh, ditangkap dan dipenjara tujuh tahun. Tapi dia sabar, dia dengar nasihat syekh, dia sabar, dia berdoa je. Yang baik-baik je. Sebelum ni macam-macam, dia laknak, dia kutuk anak dia. Sampai satu masa dia duduk di masjid, ada seorang lelaki datang berjanggup, muka bercahaya, cium kepala dia. Dia pun tengok, dia tak kenal. Sebab dah berubah. Lepas tu, lelaki ni cium tangan dia. Dia tarik tangan dia. Sebab bapak ni kata, siapa kamu? Kenapa nak cium tangan aku? Dia kata anak aku adalah anak kamu Bandar. Mula-mula tu dia kata semoga Allah tak menghidupkan kamu sebab penderitaan mak bapak hasil anak yang jahat tu terlalu pedih. Sehingga dia dia rasa macam kalau boleh dia tak nak jumpa, biarlah anak dia mati sebab anak dia bola ni terlalu jahat. Tapi bila tengok muka cahaya anak dia dia pun bersyukur dia sujud kemudian balik begitu mak dia akhirnya anak dia menjadi orang terbaik dulu ajak orang masuk neraka sekarang anaknya mengajak orang masuk syurga anak dia jadi mudi mahat tafiz al-Quran hasil daripada apa hasil daripada apa sabar sabar jadi jangan suruh anak solat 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 lepas tu pukul tak tak boleh kalau nak pukul anak ingat ah ha? nabi kata apa Ajar anak kamu solat ketika umur tujuh tahun Dan pukul bila? Umur sepuluh Jadi ketika umur lapan tahun jangan pukul Sembilan tahun tak solat jangan pukul Dengar arahan Nabi Siapa pukul anak bukan mengikut perintah Nabi Anaknya akan rusak Dia pun akan rusak ha? Umur tujuh tahun jangan pukul Lapan tahun jangan pukul Bahkan ulama kata apa? Anak mencuri jangan pukul Anak biadat jangan pukul satu je pukul anak bila anak tak solat. Dan ketika anak berumur 10 tahun. Kalau kamu betul pukul anak ikut arahan Nabi iaitu pukul sebab tak solat. Yang kedua ketika umur 10 tahun. Dan yang ketiga, yang ketiga setelah kamu ajar solat 3 tahun. insya Allah anak kamu tak akan mencuri. Anak kamu tak akan bercakap bohong. Sebab kamu didik anak kamu ikut arahan Nabi kita SAW. Tapi ramai anak, ramai mak bapak anak tak solat, anak tak pergi sekolah dia pukul. Anak tak bagi exam dia pukul. Anak cakap bodoh dia pukul. Anak tak solat dia tak buat apa-apa. Ini bapak jahanam. Bapak yang akan menjahanamkan anak. Bapak yang tak selamat daripada neraka dan ahli keluarganya pun sama. Okey? Sebab tu ayat surah Taha ayat 132 Allah pesan apa di hujung? La nas'aluka rizqak. Kami tak minta rezeki pada kamu. Nahnu narzuqu. Kami yang bagi rezeki. Tengok Allah nak betulkan ah. Ha? Ramai mak bapa hantar anak ke sekolah nak memikir sebab apa? Memikirkan rezeki anak. Anak kalau tak pergi sekolah kamu susah dapat rezeki. Susah dapat kerja, gelap masa depan. Maka dia pun hantar anak ke sekolah Tapi dia tak suruh anak dia salat Yang Allah suruh Yang Allah perintah dia tak buat Apa dia? Suruh anak salat Ajar anak salat Yang tu dia tak buat Yang dia buat apa dia? Ya Allah jamin Apa dia? Allah dah jamin rezeki ha, Yang tu yang dia risau Sebab tu dia hujung Allah kata apa? Wal'akibatu lil uh, Sorry Wal'akibatu lil taqwa Kesudahan yang baik Bukan anak yang berjaya menjadi doktor Kesudah yang baik bukan anak yang berjaya jadi pakar. Kesudah yang baik bukan anak yang berjaya jadi arkitek. Kesudah yang baik ialah anak yang bertakwa kepada Allah. Ya Allah. Berapa banyak mak bapak habiskan masa, habiskan duit untuk jadikan anaknya seorang doktor. Seorang arkitek. Seorang yang berjaya. Seorang ahli perniagaan. Tapi sebenarnya itulah kesudah yang celaka. Sebab anak dia tak bertakwa kepada Allah. saya bagi analogi kan analogi ayat ni Allah kata pada mak bapak suruh anak salat yang kedua sabar yang ketiga rezeki aku jamin dan kesudahan yang terbaik untuk diri kamu dan anak bila kamu bertakwa dan anak kamu bertakwa itulah projek mega yang paling penting dalam hidup satu keluarga iaitu menjadikan dirinya anak-anaknya bertakwa dan selamat daripada api neraka itulah projek mega jadi doktor, projek kecil je. Jadi arkitek, projek kecil je. Anak berjaya menjadi angkasawan ke, projek terlalu kecil. Projek paling besar ialah, projek paling besar ialah, kamu jadikan diri kamu, jadikan anak kamu, keluarga kamu, orang yang bertakwa. Itulah projek mega yang boleh selamatkan kamu daripada api neraka Allah Subhanahu SWT. Jadi analoginya macam ni. Allah suruh solat kan? Allah suruh anak kita, Allah suruh kita supaya suruh anak kita solat. Dan Allah suruh kita sabar dalam mendidik. Bukan setakat suruh, tapi tak sabar. Kemudian Allah kata, rezeki kami jamin. Tapi manusia terbalikkan, yang rezeki Allah jamin, yang ini dia suruh anak pergi belajar, cari rezeki. Kalau tak, depan gelap masa depan kamu. Tapi yang Allah suruh, dia tak, dia abaikan dia tak suruh anak dia solat, dia tak ajar anak dia solat. Analogi dia macam ni. Uh, anak dia nak pergi ke laut. Anak dia tak pandai berenang, laut tu luas. Dan bahaya di laut tu sangat besar dan sangat banyak. Laut yang luas, dalam, ada ikan paus, ada buaya, buaya tak ada kan kat laut. Yang kat darat ni tak ada apa. Anak dia boleh berjalan. Sebab darat. Tak ada bahaya. Tengah-tengah bandar. Maka mak bapak buat apa? Mak bapak ajar anak dia berjalan di darat. Walaupun dia tahu anak dia akan pergi ke laut dan tak pandai berenang. Tapi mak bapak tak ajar anak dia berenang. Yang dia ajar pada? Yang memang dijamin. Anak dia memang boleh berjalan. Memang akan pandai berjalan. Walaupun tak dia ajar. Yang tu yang habis masa dia ajar anak dia berjalan yang dijamin oleh Allah. Ha, yang itulah maksud. Allah suruh kamu solat dan suruh kamu ajar anak kamu solat dan suruh kamu sabar. Yang tu kamu tak buat. Itu macam pergi ke laut lah tapi tak pandai berenang. Kamu tak ajar anak kamu berenang. Yang Allah kata rezeki aku jamin. Ha, yang tu yang kamu risau. Apa dia? Berjalan berjalan di atas darak. Yang tu mak bapak habis masa, pulun habis, duit pun habis semata-mata nak mengajar anak dia berjalan di atas darak. Yang tak ada bahaya pun. Boleh faham? Jadi jangan terbalikkan perintah Allah. Jangan terbalikkan perintah Allah. Sebab itulah bila kita ikut perintah Allah, semua terjamin. Dunia adalah milik kita, ha? Dunia adalah milik kita sebab Allah bersama kita. Okey, a uh. Ada banyak lagi ni, baru dua kan, langkah untuk menjaga diri. Saya nak sebut ringkas lah. Ha. Yang ketiga, selalu cerita pasal akhirat dan nikmat syurga kepada anak-anak. Yang ketiga, selalu cerita pasal akhirat, nikmat-nikmat syurga, nikmat dalam syurga kepada anak. Supaya apa? Supaya akhirnya anak ni terliur, teringin, ha, teruja untuk masuk syurga. Dalam kepala dia asyik fikir akhirat je. Caranya kita kena selalu cerita pasal akhirat. Yang anak kita malas solat, tak terfikir nak masuk syurga, tak terfikir nak buat ibadat. Sebab apa? Dalam kepala dia cerita dunia setiap hari. Buka handphone dunia, buka TV dunia, mak bapak cakap dunia. Cuti je bawa anak berjalan. Nak mengajar, mak bapak yang mengajar anak supaya seronok dengan dunia. Tapi tak terfikir dan tak teringi pun untuk akhirat. Jadi mak bapak yang salah. Macam mana saya nak ajar Ustaz? Saya tak tahu cerita. Belajarlah, wahai mak bapa. Kamu boleh belajar macam-macam sampai naik pangkat hebat. Tapi semuanya urusan dunia. Untuk sementara, kenapa kamu tak boleh belajar tentang akhirat untuk urusan akhirat yang kekal abadi dan untuk selamatkan diri dan anak-anak kamu daripada neraka. Jadi, banyak cerita akhirat kepada anak-anak. Ambil masa 10 minit ke, 20 minit ke, lepas subuh ke, lepas maghrib ke, cerita satu cerita pasal akhirat. Nikmat dalam syurga. Kemudian yang ke lima, yang ke empat, ajar sirah Nabi dan sunnah-sunnah sunah, sunah Nabi. Ajar, nak, nak selamat diri dan anak-anak, ajar sirah Nabi. Sampai anak kita kenal Nabi dan cinta Nabi. Bila kenal dan cinta, dia nak ikut Nabi. Ha, daripada situ dia akan belajar sunnah Nabi. Cara bangun, cara nak tidur, cara nak pakai baju, cara nak masuk keluar bilik air, cara nak keluar masuk rumah, cara nak pergi ke masjid, cara naik kenderaan, bila hujan, bila petir, semua doa yang Nabi amalkan dia belajar. Sebab apa? Sebab dia kenal, dia cinta. Bila kenal, dia cinta, dia nak ikut Nabi. Selagi tak kenal, selagi tak cinta, ajalah sunnah Nabi, dia tak akan teringin. Ayat ha, keempat, ajalah yang kelima ceritalah sejarah para sahabat ahli syurga. Kenapa? Kenapa kena cerita para sahabat? Sebab mereka ahli syurga. Bila ahli syurga patut kita ikut. Janganlah anak-anak kita hanya kena Abu Bakar dan Umar aja. Sepuluh yang digembirakan, yang diberitahu oleh Nabi sebagai ahli syurga, anak kita tak tahu kecuali Abu Bakar dan Umar. Ceritalah kisah baik Umair. Ceritalah Osman bin Affan, ceritalah Bilal supaya cerita-cerita sahabat ni ada dalam kepala mereka dan jadi panduan. Jangan anak kita cinta pada pemain bola sepak, cinta pada pelakon, cinta pada penyanyi, ya Allah. Sahabat langsung tak cinta. Yang ke lima, yang ke -6, buatlah contoh terbaik. Jangan kita suruh pada anak tapi kita tak buat contoh. Suruh anak baca Quran, kita tak ada masa nak baca Quran. Suruh anak pergi kelas tadabbur, kita tak pergi kelas tadabbur. Suruh anak zikir pagi dan petang, kita asyik tertidur masa zikir. Suruh anak baca Quran setiap hari, kita kadang-kadang baca, jangan. Ha? Jangan jadi macam Bani Israel, suruh anak buat baik tapi dia sendiri tak buat baik. Yang ke pastikan makanan kita dan anak-anak kita makanan halal. Kadang-kadang makanan haram menjadi penyebab hati keras. Ada mak bapak kerja curi tulang. Mana sebahagian gaji haram. Pergi pukul 8 tapi dia masuk office pukul 9. Kadang-kadang tengah bekerja dia buat kerja orang lain. Kadang-kadang dia buat bisnes online. Maka hasil pendapatan dia ada campur. Kadang-kadang 5% dia termasuk tu adalah haram. Yang tu dia bagi makan pada anak. Menyebabkan hati anak jadi keras. Akhlak anak jadi buruk. Yang ke-8, Pemantauan, ha, kena ada pemantauan. Pastikan anak kita, ha, kita sendiri kena ada banyak masa dengan anak-anak. Kalau kita nak pantau dia, mak bapak wajib bagi masa lebih daripada anak-anak. Jangan keluar pagi tak jumpa anak, balik malam pun anak dah tidur. Itu haram, haram bagi mak bapak. Ha, macam mana kamu nak selamatkan anak kamu, kamu tak jumpa pun satu hari, dua hari, tiga hari kena banyakkan masa jangan banyak berjalan kurangkan ke kerja pejabat banyak duduk kat rumah duduk dengan anak bersemban ha, daripada situ kita boleh tahu hayati apa masalah anak kita kita boleh pantau apa dia buat kita boleh tahu siapa kawan dia yang ke sembilan yang ke sembilan jauhkan sebab-sebab anak kita terjerumus ter ter ke dalam maksiat ha, seperti handphone pastikan kita pantau laptop dia selalu pantau selalu check sebab manhaj yang terbaik ialah wala taqrabu. jangan dah kena baru tergadah terantuk baru tergadah tak manhaj yang Allah ajar kita ialah wala taqrabu. halang sebelum berlaku ha? halang sebelum berlaku jangan biarkan anak kita berkawan dengan semua orang pilih jangan anak kita bebas guna handphone ataupun laptop pantaulah sebab kalau kita tak pantau sebenarnya kita dalam bahaya. Anak kita tak selamat, kita pun tak selamat. Okey, lebih kurang sembilan. Uh, Langkah-langkah untuk kita selamat diri kita dan keluarga daripada neraka Allah Subhanahu SWT. Saya rasa cukup sekat tu. Uh, soalan banyak sangat ni. Banyak soalan. Saya, soalan ni boleh tak tangguh ataupun tanya dalam grup Telegram. Nanti saya jawab satu-satulah. Ha? Sebab sekarang dah masa habis. Masa dah terlebih dah. Saya pun ada hal. Ha? Okey, minta maaf. Semua soalan saya tangguh. Ha? Kita jawab akan datang. Okey, kelas akan, akan datang ialah besok. Kelas besok, pukul 10.30. Ha? Kita sambung Tadabur Surah Al-Jum'ah dan uh, Hurayan huraian syarah Bulughul Maram. InsyaAllah. Sekian kita tutup dengan membaca Tasbih Kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.